Kelas Bahasa Melayu bersama Cikgu Amira. Bahasa Melayu tahun 2, unit 1. Mari sebut frasa. Cikgu sebut dan kamu ikut ya. Pegang tangan. Dayung sampan. Air tasik. Anak kucing. Kayuh basikal. Lambai tangan. Buih sabun. Di atas dahan. Tugasan kamu untuk hari ini ialah siapkan muka surat 1 buku aktiviti Bahasa Melayu tahun 2 jilid 1. Selamat belajar di rumah anak-anak.